Assalamualaikum guys. Selamat sejahtera. Welcome back to my channel. Saya Kain Kamini. Dan sekarang saya nak buat review tentang Spalding bola NBA ni. Sekarang saya berada di ICT Mall. Saya beli bola kat ICT Mall. Baru je beli. Okay. Saya beli bola ni lepas discount RM79. Lepas tu bola ni dibuat daripada US. Bola ni kalau anda pun boleh tengok nanti kat channel kami. Saya ada buat review, saya main dekat belakang rumah saya, basketball court. Lepas tu dekat ICT ni saya beli kat Sport Direct, ICT Mall Shah Alam. Anda semua boleh pergi ke sini. Kat sini ada pelbagai kedai-kedai menarik. Kedai-kedai dia pun banyak. Lepas tu terima kasih kerana menonton video ini. Dan jangan lupa subscribe, tekan notification bell supaya anda tidak ketinggalan channel kami. Okay, terima kasih. Bye.